Hai, or by itu ni kali ni kita akan main game Mobile Legends. Kita akan pakai Terisa. Okay. Tepi bawah dulu sebab kita pihak spillan. Okay. Kita jumpa lawan Lancelot. Ni. Sakitnya. Sana ni lah. Yang lu ambil. Mati. First blood. Sakit kan. Nak lawan sangat. Kita balik dulu ni orang kita ni sikit. Kita pulang tu. Ok. Kita back speed. Kita tengok Chu dah. Chu dah tengah ambil buff. Takut. Selok dia takut. Okay. Pukul lagi. Dah ada. Ada ultimate dah. Dia ngelak. Dia ngelak. Okay. Cepat speed. Hop. Noi. Ha, cukup. Ha. Gitu biar lu dia lari. Lari takut. Sini lah. Lari. Okay, tak biar lah. Aduh. Okay. Kita tengok. Nak buat apa? Eh, dia tak kenal kita tanya. Sini. Mana melawan? Janganlah kat dia. Okay. Kita pukul tu. Tower ni. Sini ya. Aduh. Minta kalah lah. Cumai. Mau. Sohati lah. Cuma bakal guna flicker. Tepi bawah bantu Cu. Tengah lawan selok dengan Angelo. Kena serbu. Mati. Okay, seorang dia tu. Wih, kita dapat. Wih, nice.
Nice, nice, nice. Ingatkan dia tak mati. Punya mati. Lama-lama. Tengah nyawa tu. Okay. Macam dia takut je. Tak ada orang nak tidur. Okay. Kita ambil minyak ni. Okay. Item itu banyak nak jadi ya. Okay. Aduh. Ini pawn turtle nak.